Hai, hari ini kita akan mempelajari mata pelajaran Bahasa Melayu. Tajuk kita ialah kata gelaran dan kata sapaan. Menurut Dewan Bahasa dan Pustaka, definisi gelaran ialah panggilan, sebutan seperti tengku, raja, tun, datuk dan lain-lain. Kehormat gelar yang diberi kerana jasa seseorang. Nama julukan yang ada hubungan dengan sifat atau keadaan seseorang seperti si Bopeng, si Bahu dan si Kedekut. Apa itu kata gelaran? Kata gelaran ialah kata yang ditambah pada nama seseorang untuk merujuk darjah, kebesaran, kedudukan seseorang secara rasmi. Contoh kata gelaran: Cikgu, Tun, Datuk, Yang Mulia, Doktor, Datin, Profesor, Ustaz, Ustazah, Tan Sri, Haji, Hajah dan lain-lain. Kata sapaan pula seperti tuan, encik, cik, puan boleh diletakkan sebelum gelaran. Contohnya, tuan profesor, puan guru besar, cik doktor, tuan haji. Gelaran untuk tun, tok puan, tan sri, puan sri, datin paduka tidak perlu menggunakan kata sapaan tuan, puan, encik, cik. Contohnya, Tun Dr. Mahathir, Datin Paduka Ina, Tan Sri Tengku Zafrul. Itu sahaja untuk hari ini. Semoga ia bermanfaat. Bye!